Opa? Alhamdulillah. Kita patut bersyukur dapat makan sampai kenyang. Sedap pula tu. Habiskan susu. Lepas tu baca niat. Ingat lagi tak? Mesti ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawmawadin an adai fardi syari ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala. Ipin, Ipin. Raya ni akak nak buat kuih banyak-banyak. Kuih raya? Bagus tu kak. Ipin setuju. Ipin nak makan banyak-banyak. Kalau nak, kena tolong. Boleh. Assalamualaikum. Huh? Waalaikumsalam. Ipin! Ipin! Main. Jom main. Bolehlah. Main. Kak, kita orang nak pergi main. Kejap. Tolong beli barang ni. Akak dah tulis dah. Jangan lupa . Keadaan selamat, tuan. Baik. Sekarang kita pergi makan. Alamak, kita dah kena tembak. Serang! Cepat dia tembak. Pepe. Saya mau main juga. Tak boleh. Kau punya lain. Ya kah? Alah. Buat penat saya datang. Siapa suruh kau datang? Jomlah sama main. Tembak! Bantuan diperlukan. Cepat! Nak kalah dah ni. Habislah korang. Alah, mana Acik macam ni? Cepat, Ihsan. Kekalahkan dia orang. Puan, tengok ni. Jaga-jaga. Kena langgar ni. Kena langgar. Rasa. Dia tinggal pula. Langgar lagi. Seronok ni. Kamu juga kena. Tak guna. Aku dah berjaya. Tunggu kau, Ihsan. Apa kata gitu? Serang dia! Panasnya. Tak puasa ni.
ambil kipas, aku duduklah depan peti ais. Lagi sejuk. Heh, nak juga, nak juga. Haa, sejuknya. Haa, oh. Tak puasa? Eh, tak adalah. Kita orang panaslah, Kak. Dah. Busuk peti ais tu. Ha, mana barang akak? Tak beli. Kenapa tak beli? Aku tak bagi duit. Ha? Ya ke? Ha, nah, pergi beli cepat. Selamat. Eh, Jaji, kau nak pergi mana tu? Abang Saleh. Huh? Abang Saleh? Bahagian dua. Abang Saleh! Wah, kereta baru. Ni kereta Abang Saleh ke? Cantik kan? Kan? Yalah, banyak kilat. Jangan sentuh. Jauh. Alah, Abang Saleh ni. Kedekutnya. Nak ke mana tu? Besarnya kereta ni. Nak naik boleh? Mana boleh? Calak nanti. Keluar. Cepat. Jomlah jalan-jalan, Abang Saleh. Jom, kita orang tak pernah naik kereta. Marilah, Abang Saleh. Jomlah. Jalan dekat kampung ni je. Kereta baru. Kereta baru. Jalan-jalan. Sejuknya. Sejuk. Pakai tali pinggang keledar dulu. Macam ni. Dah. Sudah. Hei, salah tu. Macam ni lah. Baru betul. Tak cakap awal-awal. Kita jalan sekarang. Budak-budak ni, geram aku. Bila orang bawa kereta tu duduk, jangan main-main. Bahaya, tahu tak? Sabar je lah. Duduk elok-elok. Tengok tu. Tengok tu. Memang tengok.
Amboi. Kereta siapa? Abang Saleh. Pandai. Mestilah pandai. Alah, Abang Saleh. Kenapa berhenti? Jalanlah. Apa-apa? Tak nampak lampu isyarat tu. Warna apa? Warna merah. Tandanya... berhenti. Pandai. Jalan. Cikgu Jasmine kata ada tiga warna. Merah berhenti, kuning sedia. Mula dah. Nak tunjuk pandai lah tu. Hijau, jalan. Aku tahu lah. Jalan. Minyak tadi. Kenapa, Bang? Dah sampai. Kenapa? Ha, semua turun? Ha, turun. Kita kat mana ni? Ha, tolong tolak kereta. Yalah. Satu, dua, tolak! Kuat lagi! Kuat! Terima kasih, Abang Saleh. Lain kali pun wacana lagi, ya. Bye-bye! Kuih untuk Opa. Bahagian tiga. Opa-opa. Opa, tadi kan kita orang naik kereta. Kereta siapa? Kereta Abang Saleh. Cantik. Besar. Tapi kenapa kita orang kena tolak? Kenapa kena tolak? Entah. Kita orang lari. Astaghfirullahalazim. Kenapa kau buat macam tu? Kesian Abang Saleh. Tapi apa? Dah nak sampai pun. Ada cakap terima kasih? Ada. Masih lari. Hei. Dah. Pergi mandi. Opa. Kami dah siap. Cantik cucu Opa. Amboi. Awalnya siap. Mestilah. Kita orang nak pergi surau awal-awal. Nama. Terawih. Ipin, baca doa. Opah nak dengar. Oh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka. Ipin, sama ngah. Tu pun tak tahu. Allahumma laka sum tu. Wabika aman tu, wa'ala rizkika aftau tu, birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Kak, kita orang pergi beli barang. Ah, jalan baik-baik. Banyak ni. Mana boleh? Alah, kira lah abang ni. Takkan tu pun tak boleh? Tak boleh, Mail. Dah berapa kali dah abang cakap? Tak faham ke? Bang, bolehlah bang. RM2. Mail! Memang tak faham ni. Upin, Ipin. Korang buat apa kat sini? Nak beli ni. Tapi kita orang tak tahulah mana nak cari. Kau boleh tolong tak? Senang je ni. Mai aku tolong. Yang ni dekat sini.
kasih, Main. Sama-sama. Huh? Bang, boleh lah, bang. Tak ada. Balik. Kak, pilih nak buat kuih. Cepatlah, Kak. Sekaranglah. Yeay! Tolong akak ambil barang. Kenapa nak buat banyak-banyak, Kak? Yelah, opah kan nak pergi umrah. Kita bagi bekal untuk opah. Yang lebih tu, korang jual. Dapat duit, akak bagilah upah. Kacau baik-baik. Wah, cantiknya. Ipin, dah lewat ni. Kita sambung esok je lah. Oh, iya, Kak. Main dengan kawan-kawan. Memekak je. Pergi, pergi. Nak main dengan siapa? Kawan-kawan semua tak ada. Aik, tiba-tiba dah tak ada kawan-kawan. Mana semua pergi? Hei, akak, sekarang kan cuti sekolah. Jadi, diorang semua pergi makan angin lah. Betul. Akak, bawalah kita orang pergi makan angin. Yelah. Makan angin. Apalah kak ni. Ipin, mari pergi rumah Atuk. Minta Atuk bawa naik motor. Boleh pusing-pusing makan angin satu kampung. Betul. Atuk osak. Alah, dia tak boleh makan angin macam kawan-kawan. Mesti dia orang tengah seronok bercuti. Korang nak bercuti? Makan angin? Mari Atuk bawa. Atuk boleh bawa pergi muzium. Pergi zoo? Dah, jangan banyak cakap. Mari. Yeay! Orang biasa. Bye. Baik, Atuk juara naik basikal.
Lepas tu, kita nak pergi mana ni? Pusing-pusing makan angin. Banyaknya pokok kelapa tumbang. Biasalah tu. Bila musim tu hujur, datang ribut, banyaklah pokok tumbang. Tolong kumpulkan buah kelapa yang bertabur tu. Kelapa sedap dimakan. Enak rasanya. Nak? Tak nak. Tak masak, mana boleh makan? Boleh. Tengok atuk ni. Bubuk ni kalau masak lemak, sedap. Nah, bawa balik. Cuba kat ruang kau masak. Atuk. Nak ni? Ini tak masak lagi. Mana boleh? Atuk. Sedap. Suka betul korang minum air kelapa muda ni ya. Pertama kali kita orang minum, masa kena demam campak. Opa bagi. Lepas tu, terus baik. Sebab tu kita orang suka minum air kelapa muda. Nanti sentiasa nampak muda. Pandailah kau. Ha, yang lebih tu, kumpulkan. Boleh kita jual pada mutu. Baik tu. Kelapa ni yang kita buat ketupat kan? Bukan yang tu. Yang ni. Yang belum terbuka lagi. Kalau guna yang tu, nanti bila kita rebus ketupat, nasinya jadi merah. Oh, jadi bolehlah buang daun-daun ni. Jangan. Itu semua boleh buat lidi. Ha. Tada! Menyapu lidi. Nah, opa suka sapu lama guna penyapu lidi. Sapu lidi tu patah-patah. Lama-lama jadi pendek. Terbongkok-bongkok opa sapu. Iya, kesian. Kenapa korang tak tolong? Opa tak bagi. Opa kata, Upin, Upin, pergilah main dengan kawan-kawan. Ish, orang ni. Gurau je. Ambil katuk tu. Nak buat apa? Katuk seribu guna. Ambil katuk tu. Nak buat apa? Ha, kelapa ni macam-macam boleh buat. Dah dapat sepijik kelapa. Kemudian apa pula? Atuk, membazir.
kelapa kan sedap. Huh? Air kelapa tua? Mana sedap? Ni isi kelapa ni. Bila diparut, boleh dapat santan kelapa. Ataupun makan macam ni. Pun sedap. Nak? Tak nak. Kelapa tua untuk orang tua. Macam itu. Amboi. Royal buruk. Nak ni? Apa pula tu? Tak nak lah. Inilah tumbuh kelapa. Sedap. Ipin, tolong ambilkan kelapa tu. Cuti sekolah pergi jalan-jalan aja. Ini pun cuti lah. Cuti sambil belajar. Tapi... This is the coconut plantation. Come here. Here coconut, there coconut, everywhere got coconut. See, and you see coconut. This is coconut. Kelapa. Kelapa? Good. Kau tengok orang putih tu. Siap belajar lagi. Kau tak pergi bercuti? Cuti sambil kerja. Untung. Kelapa muda tu. Aku jual satu biji, $2. Untung banyak. $2? Ha-ha. RM6 Malaysia. Pandai tak? Pandai. Tak sia-sia cuti kau. Kasih nak jalan makan angin je. Apalah korang ni. Meh, ikut atuk buat ni. Tengok. Tada! Pelaku. Iya, di kebun atuk bersepah-sepah tempurung. Jadi, isa kita kutip semua. Ha-ha. Isa kita keluar pagi-pagi tau. Mutu, kau ambil kelapa ni. Ha? Okey.
Atuk penat. Aduh, panasnya. Atuk minumlah. Kita orang belanja. Atuk minta je. Banyak duit kau. Banyak. Kita orang tak sia-siakan cuti. Sabut kelapa tadi, semua dapat jual. Untung banyak. Betul-betul. Korang tak tahu. Ada lagi benda kalau dibuat, lagi banyak untung. Hai, saya Upin. Dan ini adik saya Ipin. Betul-betul-betul. Ini kisah kami semua. Hai. Pokok seribu guna. Bahagian tiga. Sedapnya pemasak. Akak masaklah. Pandainya akak masak. Sejak bila korang reti makan umbu kelapa masak lemak? Sejak tadi. Ada lagi. Upin pernah. Boleh kak? Bolehlah. Ini untuk apa? Korang dah makan banyak kan? Bagilah Ros. Habiskan. Makan je. Cuba makan pelan-pelan. Opa. Esok kita orang nak keluar awal. Jangan terkejut. Kita orang nak pergi ke Bonato. Penumpang belakang rumah ni pun kau tak pernah pergi. Nak buat apa? Kerja sambil belajar. Betul-betul. Siu-siu je akak cuti sekolah. Tapi tak buat apa-apa. Amboi. Pandainya cakap. Sabut dengan tempurung kelapa boleh dijual. Laku. Bukan tu je. Macam-macam lagi boleh buat dengan tempurung dan sabut kelapa. Ha-ha. Ada lagi. Batangnya boleh buat titi. Daunnya boleh buat atap. Dan banyak lagi lah. Sebab tu, orang kata pokok kelapa pokok seribu guna. Oh. Baru tahu? Dah tu, Ros. Korang buat apa? Korang buat semua ni? Tak. Mak Ye yang buat. Semua dari kelapa. Cantik kan? Jadikan opah, semua ni kita orang nak jual. Dapat duit, boleh masuk dalam tabung ni. Pandainya. Tak sia-sia cuti sekolah korang. Kecil-kecil dah pandai berniaga. Semangat macam ni lah opah nak. Dengar tu akak. Jadi macam kita orang. Jangan marah. Kita orang ada sesuatu untuk akak. Apa dia? Pak ketipong. Senang kan? Kau boleh ketuk-ketuk. Menyanyi-nyanyi sambil menari. Nah, akak pula. Senang. Betullah. Cikgu datang. Cikgu datang. Cepat duduk.
Tepi nak bising. Bangun. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Selamat kembali ke sekolah. Seronok bercuti? Seronok. Cikgu, masa cuti, saya pergi zoo negara, taman negara, tugu negara, masjid negara. Bagus. Perpustakaan negara? Tak. Lalu je. Rugi. Sepatutnya pergi. Dapat menambah ilmu pengetahuan. Ish. Apalah, Ehsan. Teruk kau ni. Upin, Ipin, cuti di mana? Sini-sini je. Kat kampung kita. Seronok. Banyak kita belajar. Kan, Upin? Main? Iya. Cerita. Apa yang seronok kat kampung kita? Yalah. Saya tak tahu pun. Rajin nampak? Mestilah. Abang Salih beli, nak jual pada pelancong. Semua orang untung. Atuk buat apa kat sini? Ai, kau ingat tak Atuk kata? Ada lagi benda kalau dibuat, lagi banyak untung. Apa dia? Tu. Tu dalam homestay. Iya. Homestay? Tak faham.